Marvelous, marvelous. Huh? Apa ni? Ambil ni, ambil ni. Cikgu besar. Selamat pagi, cikgu besar. Selamat pagi, cikgu. Keluarkan buku aktiviti. Cepat. Pantun 2 kerat, 4 kerat, 8 kerat. Mana ni? Ha. Ha. Mana? Mana? Guys, terima kasih buat lo semua ngentot. Gue masih stay di sini anjir. Cikgu. Duduk semua. Tahu tak kenapa kita kena kemas murid-murid? Supaya tanda cikgu besar. Betul? Supaya akara. Betul? Memang betul semua tu. Kita kena kemas murid-murid untuk disiplinkan kutu. Tapi kalau tak bawa guna juga. Faham? Baiklah. Hari ini kita akan belajar. Cikgu besar. Kau tidak, tuan. Kau sedang nakal.